Hai, jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Thank you. Pasu Bunga. Awak, tolong saya angkat pasu ni kejap. Nak angkat pasu tu ke mana? Nak letak tepi tangga tu. Kejap. Eh, awak buat apa tu? Saya suruh angkat pasu je. Dah angkat pasu, kenalah angkat bunganya sekali. Takkan nak tinggal bunga kat situ.